Hai, Assalamualaikum. Selamat datang lagi kita ke rancangan Anjang Channel. Okay, so video kali ini kita nak cerita pasal kek kali kedua kita buat kek apa tu? Kek kahwin. Kek kahwin tiga tingkat juga. Tapi yang ni design dia lain sikit lah. Sikit lah, sikit. Kek tu kek coklat disalut dengan krim coklat ganache. Tanpa membuang masa, jomlah kita lihat video montaj ini. Jom. Thank you.
itulah dia kek yang kita buat dengan penuh kesabaran lah ya. Kesabaran, kita buat, kesusilaan kita ambil, dan oh, bukan. Kita ambil masa buat kek tu dalam kurang dalam 3 jam lebih lah macam tu. That's right. So penuh lah, penuh cabaran, penuh dugaan, penuh segala-galanya yang penuh kepenuhan lah. Nampak macam Allah macam gitu je, senang je. Pergilah buat. Look easy ya, bila buat tu pergi macam, buat. Macam tu je boleh cakap. Lama-lama senanglah bagi korang. Ya, yeah, orang cakap apa tu, practice make perfect. Itu sahajalah perkongsian daripada kita dua orang. Yes. Kalau ada apa-apa video-video yang menarik yang korang rasa, eh korang ni patut buat video macam ginilah, macam ginilah, berilah carangan dekat bawah. Bagilah komen ya, kita orang komen dekat bawah. Kadang-kadang buntu kan nak buat video apa setiap hari. Tolonglah bagi ya, tolong. Video makan-makan ke, video resepi ke, something ke, what else? Something else. Tolong komenlah dekat bawah tu untuk bagi menarik lagi apa orang kata, untuk menghiburkan korang macam gitu. Okay, itu sahaja video daripada kami. Jangan lupa subscribe, like, komen dan juga share video ni. Jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye.